Assalamualaikum dan selamat datang masuk lagi video pandang petang pada Amazon My. Hari ini kita akan tengok pula sebuah notebook terbaru iaitu Sony Fit. Sony Fit ialah sebuah laptop dengan skrin sebesar 14 inci dan juga menyokong skrin tersentuh. Resolusinya WXGA bukan Full HD. Diperkasakan dengan proses i5. RAM pula adalah 4 ataupun 8GB bergantung pada model yang anda pilih. Muatan dalaman pula ialah 760GB iaitu sebuah muatan simpanan hybrid. Ia ada SSD dan juga HDD. Jika anda boleh lihat sekarang, papan kekuncinya adalah backlit. Dan seperti Vio Pro, ia juga menyokong NFC. Juga diletakkan pada trackpad. Jika saya boleh tunjukkan rupa fizikal, mari kita lihat pada bahagian kanan. Pada bahagian kanan terdapat optical drive, suatu yang mungkin dah jarang kita lihat pada kebanyakan laptop sekarang. Pada bahagian kiri pula terdapat slot untuk dua USB 3.0, slot untuk bacaan micro SD, HDMI size penuh dan juga LAN. Baik, jika anda lihat pada bahagian atas pula, ianya diperbuat daripada aluminium. Lihat. Pada bahagian belakang tidak apa-apa. Bateri adalah removable. Oh tidak, bateri tidak removable. Dan jika saya boleh tunjukkan satu lagi perkara, terdapat butang assist di sini dan mengikut Sony, jika anda punya masalah dengan komputer anda, anda hanya perlu menekan butang assist untuk mendapat bantuan tentang macam mana untuk melakukan troubleshooting. Terdapat dua versi untuk Sony Fit iaitu hitam dan juga silver. Inilah papan kunci. Dan itu saja daripada kami dalam Amazon My pandang pertama untuk Sony Fit. Jumpa lagi anda di waktu dan hari yang lain. Sekian. Terima kasih.